Assalamualaikum dan hai kawan-kawan. Jumpa lagi dalam channel YouTube Afifah Daily Vlog. Hari ni saya nak masak lauk kegemaran pak suami. Tapi sebelum tu, jom ikut kami cari barang kat pasar raya dulu. Sampai ni saya tengah pilih-pilih cili yang masak. Sebab dekat kebun kita orang tu, cili merah besar dah tak ada buahnya. Lambat lagi nak tunggu. Stok frozen pun dah habis. Kenalah top up sikit. Ambil daun limau lah. Boleh frozen kan? Lama tahan ni. Ini dia lubuk tomato untuk kami. Tak ada ni, tak jadilah masakan karahi kita. Favoritnya pak suami. Memang biasanya kita orang kalau beli tomato mesti kena lebih. Sebab pak suami suka makan karahi. Kami suka sangat makan badam ni. Tapi harganya tak mesra dompet kami. Tak apalah. Usia dah menjelang senja ni, nak kena kurangkan fast food. Makanan segera. Dulu-dulu bolehlah. Ini pak suami tengah pilih-pilih plastik sampah untuk nak dijadikan plastik bungkus jambu batu. Kali ni pak suami ambil ikan masin tenggirinya yang besar sikit. Okey, layan je. Favorite pak suami ni. Ni sambil-sambil tunggu ayam tengah potong, saya kira dulu barang-barang ni sebelum bayar. Ada tak yang sama macam saya? Takut nanti sampai cashier dah tak cukup duit.
Ni letak atas bang. Nenek tu. Wow, kau rimbun. Rimbunnya sebelah kedai gunting. Penghijauan dia. Wow, redupnya dia. Takut tersangkut. Dah balik. Cuci ayam pula ni. Okey, dah siap. Kemas-kemas barang belanja tadi. Ini masak karahi lah. Ini belum masak. Seperti biasa. Pak Sami minum apa tu? Ini teh. Teh. Wih, pekat. Wow. Sekarang dah petang. Dah pukul berapa? Pukul 5 Ni tengah nak masak karahi. Macam biasa, goreng dulu ayamnya. Sampai tunggu air dia menyusut. Okey, kawan-kawan. Ni air ayamnya dah menyusut. Dah boleh angkat dah ni. Okey, kita angkat dulu. Okey. Minyak yang sama, kawan-kawan, macam biasa. Termasuk bawang. Ni bawang saya guna 4 biji. Ayam dalam setengah ekor lebih sikit. Ayam besar. Goreng sampai brown Okey. Sementara tunggu bawang masak, saya nak potong dulu tomato. Ini bahan-bahan rempah dia. Macam biasalah korang Ada ketumbar, cili powder, lada hitam. Yang ni jintan putih. Ni semua saya kisar. Saya blend halus. Saya sangrai. Dalam video shot yang sebelum ni, kalau kawan-kawan perasan, saya ada buat shot. Lepas tu saya nak tumbuk ni dulu. Cili ni, saya tak beli cili api tadi.
Saya nak habiskan dulu stok cili api kampung ni banyak. Rasa tak beli lagi kot. Saya beli cili merah besar je tadi. Dah masuk ayam tadi, bawangnya dah agak coklat. Lupa nak masuk bawang putih. Goreng dulu kat tepi ni. Okay. Tutup dulu. Biar tomatonya masak. Okey, saya terus masukkan rempah. Tutup lagi. Okey. Ni saya tak tambah air. Keluar air dari tomato. Okey, kita boleh kacau. Okey, dah macam ni. Kalau rasa kurang merah, boleh tambah lagi serbuk cili. Ni tadi sebab tomatonya macam agak muda sikit. Patutnya tomato yang masak-masak tu, yang masak ranum, yang merah-merah kan. Dia tak ada. Tak ada pula tadi cari tomato yang 99 sen. Hari ni RM2 lebih sekilo. RM2.60 ke berapa tadi? Ni karahinya dah hampir masak korang. Tambah air sikit. Ada kuah. Ni agaknya esok pagi-pagi kena masak capati ke rotinan ke. Tengok dulu. Sedap kau. Tomatonya banyak. Okey kawan-kawan, selamat mencuba karahinya. Cubalah korang sekali-sekala. Tukar selera. Okey, ni hasilnya yang dapat tadi. Tapi saya tak masak pagi ni sebab ada lagi lauk karahi masak semalam tu. Ni masuk ke ais dulu. Tadi dapat kacang panjang satu. Dah 3 lah, 3 biji lah petik masuk ni. Baru nak berbuah. Okey, pagi ni saya nak buat ni, nak try buat capati. Bukan capati lah korang, roti tortilla. Tapi saya try dulu. Nanti kalau okey baru buat video. Tu yang tak masak dulu sayur tadi tu. Masih ada lagi lauk karahi. Okey. Hampir siap ni. Roti tortilla ala orang Iran. Nanti kalau sedap rasa dia, saya buat fully betul-betul video dia. Okey. Macam ni.
kelas dia. Patutnya kita tepuk-tepuk dulu tadi ni. Sebelah tangan pegang kamera. Okey. Okey, ni dah siap. Lapis-lapis. Tapi saya buat versi kecil lah. Kalau yang orang Arab tu, dia buat besar. Saya tengok dalam YouTube orang Iran tu. Tengok nanti kalau sejuk macam mana. Okey tak? Kalau okey, saya share video buat betul-betul. Buat lagi sekali. Ni dia tadi. Roti tortillanya. Teringin. Tengok orang Arab makan. Iran ah.